Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada murid-murid yang dikasihi sekalian. Okey, kita teruskan lagi dalam tajuk unit 6 berkaitan dengan ukuran dan sukatan. Okey, ukuran dan sukatan. Untuk subtopik kita masih lagi dalam tajuk isi padu cecair. Kali ini kita lihat bagaimana kita nak menyelesaikan beberapa masalah berkaitan dengan isi padu cecair. Okey, kita tengok soalan. Isi padu sekotak susu ialah 1.25 liter. 1.25 liter. Vicky membeli 2 kotak susu itu. Dia kemudiannya meminum 650 ml susu. Berapakah isi padu dalam mililiter susu yang tinggal? Okey, isi padu sekotak susu ialah 1.25. Vicky membeli 2 kotak susu, kemudian dia minum 650. Okey, berapakah isi padu dalam mililiter? Dia nak dalam mililiter susu yang tinggal. Jadi kita tahu isi padu satu kotak bersamaan dengan 1.25. Jadi dia beli 2. Jadi kita tambah lagi satu lah. Tambah 1.25. Kita akan tambah. Okey, dia dah beli 2 kotak, kita tambah satu lagi. Kemudian dia minum 650 mililiter. Vicky minum 600 mililiter. Jadi dia nak jawapan dalam mililiter. Jadi kita kena tukar unit dahulu. Kita tukar unit 1.25 ni, kita tukar dalam unit mililiter. Kita tukar unit mililiter. Okey, kita tulis 1.25 bersamaan dengan 1.25 liter akan didarabkan dengan 1000. Kita akan dapat jawapannya dalam mililiter. Okey, 1.25 darab 1000 kita dapat 1250 mililiter. Jadi selepas kita tukar unit, jadi kita dapat 1250 mililiter. Okey, seterusnya kita tambah sebab dia beli dua kotak susu, jadi kita tambah 1250, kita tambah lagi dengan 1250. Jadi kita buat penambahan 1250 mililiter akan ditambahkan dengan 1250 mililiter. Okey. 0, 5 tambah 5, 10. Naik 1. Okey, 2 tambah 2, 4, 5. Okey, 1 tambah 1, 2. Kita dapat 2500 mililiter. 2500 mililiter. Okey, kemudian Vicky minum 650. Jadi kita tolak. Jawapan yang kita dapat, kita akan tolak. Jawapan yang kita akan tolak dengan 650. Jadi 2500 mililiter kita tolak dengan 650 mililiter. Okey, kita tolak seperti biasa. 0 tolak 0, 0. Okey, 0 tolak 5 tak boleh, kita pinjam 1 di depan, tinggal 4. Okey, yang belakang jadi 10. 10 tolak 5, jawapannya adalah 5. 4 tolak 6 pun tak boleh, jadi kita pinjam tempat 2, tinggal 1. Okey, dan yang belakang dapat 10, tambah 4 ini kita dapat 14. Okey, seterusnya 14 tolak 6, kita dapat jawapannya adalah 8. Okey, turunkan 1 yang turunkan 1, jadi kita dapat 1850 mililiter. Jadi selepas kita tambah kedua-dua ni, kemudian kita tolak pula, kita dapat jawapannya 1850 mililiter. Okey, inilah jawapannya yang kita dapat. Okey, ini jawapan dia.
Okey, baiklah, mari kita teruskan soalan yang seterusnya. Okey, kita teruskan soalan yang seterusnya. Okey, Ramli membaca 1 liter 500 mililiter jus mangga, dan 2 liter 300 mililiter jus tembikai. Kemudian Ramli memberi 850 mililiter jus tembikai itu kepada anaknya. Okey, berapakah liter dan mililiter jus yang tinggal? Jus yang tinggal. Jadi kita tahu jus mangga 1 liter 500 mililiter. Okey, jus tembikai 2 liter 300 mililiter. Okey, kemudian dia bagi kepada anak dia jus tembikai 850 mililiter. Jadi okey, soalan dia kata isi padu yang diminta adalah isi padu jus yang tinggal. Isi padu jus yang tinggal. Jus yang tinggal dalam apa? Dalam liter dan mililiter. Seterusnya, operasi apa yang akan kita buat? Okey, kita akan buat operasi penolakan. Kita tolak jus tembikai dengan jus tembikai yang diberi kepada anak dia 850. Kita tolak. Kemudian hasil jawapan kita dapat, kita akan tambah pula dengan jus mangga. Jus mangga. Jadi kita buat penolakan dulu. Tulis 2 liter 300 mililiter. Kemudian kita akan tolak dengan 850. Okey, tolak seperti biasa. 300 tolak 850 tak boleh, kita pinjam. Di tempat liter tinggal 1. Okey, bila pinjam 1 liter bersamaan dengan 1000 ml. Jadi kita tambah dengan 300, kita dapat 1300 mililiter. Okey, 1300 mililiter tolak 850, kita dapat jawapan dia adalah 450 mililiter. Okey, jadi turunkan 1 liter. Jadi kita dapat jawapan dia adalah 1 liter 450. 1 liter 450. Okey, selepas kita tolak jus tembikai yang diberikan kepada anak dia. Okey, jawapan yang kita dapat, kita akan tambah pula. Tambah dengan jus mangga. Kita akan tambah dengan jus mangga. Jadi kita tulis okey, 1 liter 450 mililiter. Kemudian kita tambah dengan okey, jus tembikai 1 liter 500 mililiter. Jadi okey, 450 tambah 500, kita dapat 950 mililiter. Okey, 1 tambah 1 kita dapat 2 liter. Jadi kita dapat jawapan dia adalah 2 liter 950 mililiter. Jadi kita tulis okey, isi padu jus yang masih tinggal ialah 2 liter 950 mililiter. Okey, inilah jawapan dia yang kita dapat. Okey, ini jawapan dia yang kita dapat. Okey, teruskan pada contoh yang seterusnya. Okey, kita baca soalan. Sebuah jug berisi 800 mililiter air. Terdapat 10 jug air yang sama di atas meja. 800 satu jug, 800 mililiter satu jug, tapi ada 10 jug terisi air yang sama okey, di atas meja. Jika semua air di atas meja itu dituangkan sama banyak ke dalam 5 bekas besar, okey, tuangkan sama banyak dalam 5 bekas besar, kira isi padu air dalam liter dan mililiter air di dalam setiap bekas itu. Kira isi padu dalam liter dan mililiter. Okey, kita tengok gambar rajah sikit. Okey, satu jug ada 800
mililiter. Lepas tu ada 10 jak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, jadi dia nak tahu berapa isi padu air dalam 10 jak ini. Kemudian isi padu jak, semua jak ini kita tuangkan dalam 5 bekas. 5 bekas. 1, 2, 3, 4, 5. Dia isi sama banyak. Jadi berapakah isi padu dalam liter dan mililiter setiap bekas ini? Setiap bekas ni ada berapa isi padu dia. Jadi kita mula-mula kita kena darab dulu. 800 didarabkan dengan 10, kemudian kita bahagi pula dengan 5. Kita akan bahagi pula dengan 5. Okey, tapi dia nak jawapan dalam liter dan mililiter. Okey, kita akan tukar unit jika perlu. Jadi kita buat, okey, kita dah tahu satu jak ada 800 mililiter. Jadi kita akan darabkan dengan 10. Okey, 800 mililiter akan kita darabkan dengan 10. Jadi kita dapat jawapannya adalah 8000. Okey, 8000 mililiter. Okey, ni kuantiti isi padu semua 10 jak air itu. Semua isi padu air dalam jak itu. Kemudian kita tuangkan sama banyak dalam 5 bekas. Jadi maksudnya kita bahagi pula dengan 5. Jadi 8000 kita akan bahagikan dengan 5. Jadi tulis sini, buat pembahagian 8000 kita akan bahagikan dengan 5 bekas. Jadi okey, kita bahagikan 5 bagi 8. Jadi 8 didarab berapa? Jawapannya adalah 5 didarab berapa? Jawapannya adalah 8. 5 darab yang paling hampir adalah 5 darab 1. Jawapannya adalah 5. Okey, 8 darab 5 jawapannya adalah 3. Okey, turunkan kosong. 5 darab berapa? Jawapannya adalah 30. Okey, 5 darab 6. 5 darab 6 30. Okey, kosong. Okey, tak ada. Okey, turunkan kosong. Okey, 5 darab kosong, kosong. Okey, turunkan kosong yang terakhir. 5 darab kosong pun kosong. Jadi tak ada baki. Okey, jadi selepas kita bahagikan kepada 5 bekas, kita dapat satu bekas kuantitinya adalah 1600 mililiter. Okey, satu bekas. Jadi dia nak jawapan dalam liter dan mililiter. Ini jawapan ni dalam mililiter. Maksudnya kita kena tukar unit pula. Jadi kita tulis 1600 mililiter. Okey, 1600 mililiter kita boleh tulis juga dalam bentuk macam ni. Kita cerakinkan dia. 1000 mililiter akan ditambahkan dengan 600 mililiter. Jadi kita tukar unit yang ini saja. Okey, kalau mililiter nak ke liter, kita akan bahagikan dengan 1000. Jadi kita bahagi dengan 1000. Okey, 1000 dibahagikan dengan 1000, kita akan dapat jawapannya dalam liter. Kemudian kita akan tambah dengan 600 mililiter. 1000 bahagi 1000 kita dapat jawapannya 1 liter tambah 600 mililiter. Okey, 1 liter 600 mililiter. Inilah jawapannya yang kita dapat selepas kita tukar unit. Okey, kita tulis jawapannya. Okey, selepas kita 800 kita darab dengan 10, kita bahagi pula dengan 5. Jawapannya yang kita dapat adalah 1 liter 600 mililiter. Okey, inilah jawapan yang kita dapat. Mari kita lihat soalan yang terakhir. Okey, soalan yang terakhir. Baca soalan. Emak membancuh 6 liter 200 mililiter air sirap. Dia menuang air sirap itu sama banyak ke dalam 8 buah bekas. Okey, 6000
200, lepas tu dituang dalam 8 buah bekas. Okey, berapakah isi padu dalam liter? Dalam liter, dia nak dalam liter sahaja. 6 buah bekas air. 6 buah bekas berisi air sirap itu. Jadi kalau 6 liter 200 kita bagi 8 kan, bagi 8. Jadi berapa satu bekas tu, berapa liter yang kita dapat. Kemudian kita nak berapa pula dalam liter 6 buah bekas. Dalam 6 buah bekas berapa liter. Jadi kita tulis yang diberi isi padu air yang dibancuh ialah 6 liter. 6, tulis sini 6 liter 200 mililiter. Okey, terdapat 8 buah bekas. Jadi yang dia minta adalah isi padu 6 buah bekas dalam liter. Dia nak dalam liter. Jadi operasi apa yang sesuai dalam masalah ini? Okey, operasi yang sesuai ialah bahagi, kemudian kita akan darab pula kemudiannya. Okey, sebelum kita buat pembahagian, kita tukar unit dahulu sebab dia nak jawapan dalam liter. Jadi kita tukar unit dulu. Tukar unit ini ke dalam bentuk liter. Jadi tulis sini 6 liter 200 mililiter. Jadi boleh tulis kita 6 liter kita tambahkan dengan 200 kita akan kita bahagi dengan 1000. 200 ni kita akan bagi dengan 1000 sebab kita nak tukar mililiter kepada liter. 200 kita akan bahagikan dengan 1000, kita akan dapat jawapannya dalam liter. Okey, seterusnya 200 bahagi 1000. Okey, 1000 ada 3 kosong, kita lompat 3. 1, 2, 3. Jadi letakkan titik perpuluhan dan kosong di depan. Jadi kita dapat 6 liter ditambahkan dengan 0.2 liter. Jadi 6 tambah 0.2 kita dapat 6.2 liter. Okey, selepas kita tukar unit kita dapat jawapan dia yang ini. Jadi barulah kita boleh bahagi sebab unit dah sama. Jadi kita buat pembahagian seperti biasa. Okey, baiklah, mari kita teruskan pembahagian seperti biasa. Jadi kita buat pembahagian 6.2. Untuk memudahkan pembahagian kita tambah lagi kosong. Untuk bagi mudah sahaja, tak ada masalah. Dibahagikan dengan 8. Okey, 8 didarab berapa? Jawapannya adalah 6. Okey, tak ada, yang paling hampir adalah 8 darab kosong. 8 darab kosong jawapannya adalah kosong. Jadi kita tolak 6 tolak kosong, jadi 6 juga. Okey, titik samakan, letakkan titik di atas kerana kena samakan di sini. Jadi seterusnya turunkan 2. Okey, 8 darab berapa? Jawapannya adalah 62. Okey, tak ada, yang paling hampir adalah 8 darab 7. Jawapannya adalah 56. Okey, 62 tolak 56 kita dapat 6. Okey, seterusnya turunkan kosong. Okey, 8 darab berapa? Jawapannya adalah 60. Okey, tak ada, yang paling hampir adalah darab 7. 56 juga. 56. Jadi 60 tolak 56 kita dapat 4. Turunkan kosong, kita turunkan kosong. Okey, 8 darab berapa? 40. 8 darab 5. 8 darab 5 kita dapat 40. Jadi tolak ini kosong. Okey, jadi kita dapat 0.775 liter untuk satu bekas air. Seterusnya dia kata cari isi padu bagi 6 bekas. 6 bekas maksudnya kita ambil jawapan ini dan kita akan darab pula dengan 6. Jadi kita buat pendaraban. Jadi
0.775 liter, kita akan darabkan dengan 6. Okey, 5 darab 6 jawapannya adalah 30. Turunkan 0, naikkan 3. 3 naik ke atas. Seterusnya 7 darab 6 jawapannya adalah 42 ditambah 3 yang atas. 42 tambah 3 jadi 45. Turunkan 5. Turunkan kejap. Turunkan 5. Jadi 4 naik ke atas. 4 naik ke atas. 7 darab 6 sama 42 tambah 4 kita dapat tambah 4 jadi kita dapat 46. Turunkan 6. Turunkan 6, naikkan 4, naikkan 4 ke atas. Okey. Naikkan 4 ke atas. Okey, titik kita samakan titik, turunkan titik. Okey, 0 darab 6 0. Okey, tambah 4. Jadi kita tulis sini 4. Jadi untuk 6 bekas air kita dapat 4.650. 4.650 liter air sirap. Okey. Jadi kita tulis jawapan di sini, isi padu air sirap dalam 6 bekas ialah 4.650 liter air. Jadi inilah jawapan yang kita dapat. Okey, setakat ini saja video kita berkaitan dengan isi padu cecair. Okey, kita akan masuk tajuk yang seterusnya. Mungkin tajuk yang seterusnya adalah unit 7. Tajuk berkaitan dengan ruang. Okey, sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.